Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak kongsikan kepada kamu semua tentang abdomair. Apa itu abdomair? Abdomair ialah kata ganti nama diri dalam bahasa Arab. Kata ganti nama diri terdapat 3 jenis. Kata ganti nama diri yang pertama ialah ana, nahnu. Ana bermaksud saya, nahnu pula bermaksud kami. Kata ganti nama diri yang kedua, terdapat 2 jenis iaitu muzakkar dan muannas. Bagi muzakkar ialah anta, antuma, antum. Anta digunakan oleh kamu seorang lelaki. Antuma, kamu 2 orang lelaki. Antum, kamu semua lelaki. Bagi muannas pula, anti, antuma, antunna. Anti digunakan oleh kamu seorang perempuan. Antuma digunakan oleh kamu 2 orang perempuan. Antunna digunakan oleh kamu semua perempuan. Bagi kata ganti nama diri yang terakhir, iaitu yang ketiga, terdapat 2 jenis juga iaitu muzakkar dan muannas. Bagi muzakkar, huwa, huma, hum. Huwa digunakan oleh dia seorang lelaki. Huma digunakan oleh dia 2 orang lelaki. Hum digunakan oleh mereka semua lelaki. Bagi muannas pula, hiya, huma, hunna. Hiya digunakan oleh dia seorang perempuan. Huma digunakan oleh dia 2 orang perempuan. Hunna digunakan oleh mereka semua perempuan. Setakat itu sajalah perkongsian saya pada hari ini. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.